Okey, nombor satu, jika PQ, dia kata PQ sama dengan 2, 9 dan QR sama dengan 9, 7, cari nisbah PQR. Jadi PQ sama dengan 2, 9, jadi kita ada sekarang ni QR, QR ialah 9, 7. Jadi cari PQR. Bila sama, nampak tak? Q 9 sama dengan 9. Jadi kita boleh turun je 2, 9 dengan 7. Sebab dia punya kadar sama. Jadi kita dapat 2, 9, 7. Jadi nombor 2. Sejumlah wang derma dibahagikan kepada 3 buah rumah P, Q, R. Jadi P kepada Q kepada R. Dia kata wang derma yang oleh rumah P kepada Q ialah 2, 3. 2 kepada 3, P, Q. Lepas tu dia kata Q kepada R ialah 4, 1. Q kepada R ialah 4 kepada 1. Jadi dia kata cari nisbah wang derma yang diterima oleh rumah amal P kepada rumah amal Q kepada rumah amal R. Kalau kita nak gabung, kena sama. Kita tengok Q tak sama. Kalau nak gabung, nisbah mesti sama. Jadi kita mesti cari gandaan sepunya terkecil, baru kita boleh samakan. Jadi 3 dengan 4. Jadi kita tahu 2, 3, 2, 2. Kita dapat 3, 1. Jadi 3 dapat 1, 1. 2 darab 2, darab 3 dapat 12. Jadi kita tahu gandaan sepunya terkecil ialah 12. Okay. Kalau tak dapat gandaan sepunya terkecil pun tak apa. Tapi nanti kita kena bahagikan untuk permudahkan. Okay. Jadi 3 ni nak jadikan 12 kena darab 4. 4 nak jadikan 12 kena darab 3. Jadi 4 darab 2 kita akan dapat 8. 3 darab 4 akan dapat 12. Yang bawah ni 3 darab 4 akan dapat 12. 3 darab 1 akan dapat 3. Kita boleh tengok kita punya Q dah sama. Bila Q sama, kita boleh turun je 12, 3 dan sini akan jadi 8. Nampak? Jadi 8, 12, 3. Nisbah yang diterima 8 kepada 12 kepada 3.